akan itulah dimulakan oleh Abdurrahman bin Al-Mashhur. Bukan Imam Al-Hadramiyah, cuma kita ulang untuk nanti terjemahkan dari mukaddimah yang disebutkan oleh muallif kitab ini yang disusun oleh Syekh Abdullah bin Abdurrahman Bafadhal Al-Hadrami. Dalam kitabnya disebutkan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi farada 'alaina ta'allum syara'i al-Islam wa ma'rifat as-sahih al-mu'amalati wa fasidiha li ta'rif al-halal wal haram. Radhiyallahu ankum. Bismillahirrahmanirrahim. Disebutkan itu secara ringkasnya dimulakan dengan bismillah, kerana bismillah itu memang yang ketiga di Al-Quran. Al-Quran sendiri semuanya dimulakan Al-Quran. Pertama pun surah yang dimulakan Al-Fatihah, ayat daripada pertamanya adalah Bismillahirrahmanirrahim. Dan setiap surah itu semuanya ada Bismillahirrahmanirrahim di dalam Al-Quran, kecuali suratul Bara'ah. Semua dalam Al-Quran. Dan dalam usaha yang asal tu semua dah ada Bismillah. Cuma ini pendapat-pendapat yang berbeza tu akhirnya dia seolah-olah menafikan perkara tersebut. Sedangkan pendapat yang mengatakan Bismillah di awal itu, daripada setiap surah itu, pendapat-pendapat daripada, bukan daripada ulama-ulama, daripada para sahabat sendiri. Jadi tidak di Al-Quran. Begitu juga dengan mengambil sunnah Nabi SAW, yang setiap perkara yang dimulakan dengan Bismillah, maka dia akan terpotong, iaitu sedikit perkataan. Jadi dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Jadi Bismillah ini ada 5 hukum lah. Ada hukumnya wajib, iaitu ketika dalam solat baca Fatihah, hukumnya wajib sebab Al-Quran. Bismillah itu adalah ayat daripada Al-Fatihah, tak baca tak sah solat. Hukumnya sunnah. Apa maksud sunnah? Ketika mana kita buat perkara-perkara yang sunnah, kita disunnahkan membaca Bismillah, maka dapat pahala sunnah pula lagi. Nampak? Yang ketiga, hukumnya harus membacanya. Ketika kita buat perkara-perkara yang harus, perkara-perkara yang biasa, angkat buku letaknya Bismillahirrahmanirrahim, maka hukum membaca Bismillah di situ harus. Tapi dapat pahala lah, dapat pahala sunnah, sebab dia baca Bismillah. Cuma hukum nak baca kat situ, hukumnya harus. Yang ketiga, hukum membacanya menjadi makruh. Ketika membuat perkara-perkara yang makruh atau tempat yang tidak dituntut untuk membaca Bismillah. Contohnya ketika mencabut janggut. Janggut ni cabutnya makruh hukum dia. Mencabut uban makruh, baca Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Maka cabut tadi ini makruh, Bismillah pun makruh. Begitu juga di awal khutbah, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah, Bismillah di situ makruh. Tak boleh, dimulakan terus Alhamdulillah. Begitu juga ketika mana kita akan takbir Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar kabira. Tak, dah Bismillah terus Alhamdulillah. Dah terluputlah ketika itu hak untuk membaca doa iftitah. Ganggu kan Bismillah tu? Bagus, tapi tempat dia. Tapi yang lain diharuskan. Kita baca biasa-biasa. Ada hukumnya haram membaca Bismillah ketika kita ataupun ibu yang kita lah. InsyaAllah kita tak buat perkara yang haram. Ketika ada orang yang membuat perkara haram, dia baca Bismillah. Sallallahu alaihi wasallam, orang-orang yang minum arak, dia baca Bismillah sebelum minum, maka dia minum tu dah dapat dosa. Bismillah tadi mendatangkan dosa yang tambahan. Boleh baca. Ataupun buat perkara yang puji bagi Allah. Alhamdulillah juga diajarkan kepada kita untuk memudahkan dari percakapan kita. Yang telah memfardukan kepada kita untuk belajar syariat Islam dan juga mengetahui tentang sahihil muamalah, tentang yang benar di dalam muamalah dan juga yang tak benar di dalam bermuamalah. Syariat ni dia belajar yang maknanya ada 5 hukum lah yang disebutkan halal, haram. Ada yang disebutkan adalah wajib, sunnah, harus, makruh, haram. Yang ini semualah maksudnya. Jadi kita belajar juga perkara yang halal, hak sunnah, harus. Kita belajar juga yang makruh dan haram, iaitu fasid, yang merosakkan, yang membatalkan, yang begitu. Dita'rifil halal wa haram, untuk mengetahui tentang halal dan haram. Sebab itulah kata dalam kita baca kita azkar itu, zikir itu, zikrullah itu bukan hanya sekadar subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Tapi zikir itu juga termasuklah zikrullah. Apabila seseorang itu belajar mengenai halal dan haram, belajar bagaimana bermuamalah yang baik dengan orang lain, itu zikrullah juga. Sebab syariat ini syariat Allah. Apabila kita buat itu, maknanya kita buat atas perintah Allah dan kita ingat kepada Allah yang perintah.
Itu zikrullah disebutkan. Kita dalam sekarang ini tentang berzikir kepada Allah, majlis ilmu zikrullah juga. Cuma kalau majlis zikir saja dengan majlis ilmu, yang mana lebih utama? Nabi ketika keluar satu tempat daripada bilik dia, Nabi tengok ketika itu satu kelompok yang sedang belajar ilmu, satu sedang berzikir. Nabi duduk di dalam kelompok yang belajar ilmu, tapi Nabi kata dia juga baik, kelompok itu juga baik, tapi aku diutuskan mu'allimah. Innama bu'istu mu'allimah. Aku diutuskan untuk mengajar atau untuk memberi ilmu, kata Nabi SAW, utama itu. Tapi tak mengandalkan. Jadi maknanya itu juga termasuk dari Allah. Wa ja'ala ma'ala man 'alima dzalika wa 'amila bihi 'alima dzalika wa 'amila bihi al-khuluda fi daris salam. Yang dia menjadikan, alhamdulillah, semula puji Allah yang menjadikan akibat ataupun keputusan bagi orang-orang yang belajar ilmu tersebut, iaitu ilmu syariat tadi, dan beramal dengannya, dapat apa ganjarannya? Al-khuluda fi daris salam, iaitu kekal di dalam daris salam. Apa daris salam itu? Iaitu syurga. Ad-dar iaitu rumah, tempat. As-salam sejahtera. Dan akhirat ada tempat yang sejahtera, kita syurga. Kita panggil darus salam. Kat dunia ada dah darus salam kan? Brunei darus salam. Tapi belum lagi sana tu darus salam betul. Wa ja'ala masira man khalafahu wa 'asahu darul intiqam, dan menjadikan orang-orang ataupun tempat keputusan seseorang yang bertentangan dengan syariat, yang bermaksiat, yang menyalahi, di mana kedudukannya? Darul intiqam, tempat intiqam, tempat pembalasan yang pedih. Sebab tu Allah itu juga, kalau kita kata Allah Ar-Rahman, Ar-Rahim, At-Tawwab, Ar-Ra'uf, Ar-Rahim, Allah juga Al-Muntaqim, yang maha keras siksaan, yang maha Allah SWT Al-Muntaqim. Memang kita kenal, mungkin kenal juga Allah juga, kalau kita kata Al-Mu'izzu, yang memuliakan, Allah juga Al-Mudillu, yang menghinakan. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-mana bin ni'amil jisam. Segala, dan aku bersaksi tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah, yang tiada sekutu baginya. Al-mana, yang mana al-mana bin ni'amil jisam, Allah lah al-minan, Allah lah yang maha mengurunia. Allah ni adalah yang maha memberi kurnia. Adanya maha memberi kurnia, kurniaan Allah itu tak boleh tercela. Di antara kurniaan paling besar yang dikurniakan oleh Allah kepada kita, laqad manallahu 'alal mu'minin, laqad manallahu 'alal mu'minin id ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Telah dikurniakan oleh Allah kepada orang mukminin. Apa kurniaan itu? Yang telah mengutuskan bagi mereka itu seorang rasul yang membacakan ayat-ayat kami, kemudian melakukan penyucian jiwa kepada mereka, kepada hamba-hamba Allah, dan mengajarkan kepada mereka kitab dan hikmah, sedang mereka sebelum ini berada dalam kesesatan yang nyata. Siapa kurniaan itu? Allah SWT. Daripada Al-Man, iaitu Allah SWT, bin ni'amil jisam, dengan yang memuliakan, dengan yang maha memberi kurnia, dengan nikmat-nikmat yang cukup besar. Nikmat-nikmat Allah beri tak alam kepala, besar sungguh. Cuma kita je tak tahu menghargai itu. Jadi itulah, besar atau kecil yang diberikan oleh Allah nikmat sebenarnya besar. Tak ada kecil besar nikmat yang diberikan oleh Allah yang maha menguniakan ini. Cuma kita ini yang memandang kecil. Kita memandang kecil. Itu masalahnya. Sedangkan apa yang dikurniakan oleh Allah besar. Tak ada yang boleh untuk menandingi kurniaan Allah SWT. Cuma kita ni bagaimana menghargai atau tak menghargai, itulah. Sebab itulah para ulama ketika mendapat nikmat, bukan mendapat, memang sentiasa dia tak apa, kita panggil tak berhenti dalam bersyukur kepada Allah SWT, dan bahkan give up. Give up ni bukan makna berhenti, tapi
mengakui, mengiktiraf, mengakui bahawa tak mampu dia nak mencapai tahap kesyukuran yang maksimum, sebab cukup besarnya nikmat Allah SWT. Kita rasa dah cukup lah. Benda yang kita dah berikan kepada Allah tu dah cukup. Sebenarnya sangat kurang. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uts rahmatan lil anam sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa barakatuh kiram. Dan aku bersaksi sesungguhnya Muhammad itu adalah hamba-Nya dan Rasul-Nya, al-mab'uts rahmatan lil anam, yang diutuskan oleh Allah sebagai rahmat bagi seluruh anam, setiap manusia. Sedangkan memang rahmat lil alamin, cuma yang ini sebab apa difokuskan itu, sebab yang kita cerita ni semua perbuatan manusia. Ibadat, taharah, ibadat, haji, zakat, semua perbuatan manusia. Jadi difokuskan Nabi itu rahmatan lil anam. Bukanlah menafikan rahmatan lil alamin, jelaslah. Ini kebijaksanaan juga dari segi sudut bahasa dan juga fokus di dalam penyampaian uslub. Sallallahu wasallam alaihi, selawat Allah dan salam ke atasnya, atas baginda Rasulullah, wa ala alihi, di atas keluarganya dan sahabatnya, bararatul kiram, yang al-bararah iaitu yang sentiasa berbuat baik, al-kiram iaitu yang mulia, dan yang kiram ini yang sentiasa berbuat kebaikan dan kemuliaan. Yang disifatkan kepada keluarga dan sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'du, ini ialah disebutkan bahada mukhtasarun. Jadi alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, salawat. Ini di antara disebutkan adalah permulaan di dalam percakapan bagi siapa yang memulanya dengan bismillah, alhamdulillah, selawat, maka perkataan yang mudah didengar. Sebab tu kita ni kalau nak menasihati, tak kira lah isteri, suami, anak, kita pernah tak mulakan yang bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah rabbil alamin, wassallallahu alaihi wasallam. Tak pernah kan? Jadi kita mungkin apa yang kita tak dengar sebab kita tak mulakan dengan itu. Tapi janganlah pula macam tu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah sudah dengar. Sudah khutbah hari ini. Tapi sebelum kita nak cakap tu, kita boleh kita dah baca dulu. Lepas tu latang lesap cakap. Itulah. Kalau kita ada ini, dia akan mudah didengar. Baca Rabbi Syrah dulu. Subhanallah. Tapi kita kurang praktik. Sedang diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW. Bahkan daripada mu'alif kitab, inilah di antara tertibnya. Kalau permulaan dari permulaan kata-kata mereka semua dimudahkan dengan begitu. Mudah untuk dipahami dan diambil dan diserap masuk. Barulah setelah itu tajuk apa yang nak bincangkan. Bahasa mukhtasarun, ini adalah mukhtasar, kitab mukhtasar, kitab yang ringkas. La budda li kulli muslimin min ma'rifatihi atau ma'rifati mithlihi. La bud, wajib. Maksudnya mesti bagi setiap muslim itu untuk mengetahuinya atau mengetahui yang sepertinya. Bukanlah maknanya Muqaddimah Hadramiyah ni kalau tak baca kita berdosa. Bukan. Dia kata ma'rifatihi Muqaddimah Hadramiyah atau yang sepertinya. Tak kira kita erat yang seumpamanya yang membicarakan tentang apa? Tentang yang tentang tadilah, tentang syariat dan muamalah. Itu fardu ain. Ilmu fardu ain, fiqh itu adalah fardu ain. Kalau tak tahu macam mana kita nak menunaikan rukun daripada rukun Islam itu, maka dia adalah mesti diketahui dan dipelajari. Bukan main ikut suka-suka saja. Fata'ayyanul ihtimam bihi wa isya'atuhu, dan juga fardu ain setiap individu ditumpukan untuk penumpuan terhadap mengambil berat dengannya, iaitu dengan ilmu ini, wa isya'atuhu, dan juga menyebarkannya. Mesti bukan hanya belajar, tapi kena ajar juga kepada orang lain, bagi orang-orang yang tak tahu. Fa as'alullah al-karim an yanfa'a bihi wa ayaj'ala jam'i lahu khalisan li wajhil karim. Dan aku bermohon kepada Allah yang maha mulia untuk agar yanfa'a bihi, agar bermanfaat dengannya, dengan kitab ini, dan menjadikan apa yang aku kumpulkan ini lahu, bagi kerana Allah, khalisan li wajhil karim, adalah ikhlas
hanya mengharap keredaan Allah Subhanahu wa taala. Itulah sebab tu di antaranya disebutkan dalam satu maqal, man arada taqadduman fa alaihi bi kitabil mutaqaddimin. Kata man arada ta'akhuran fa alaihi kitab ataupun kutubul mutaakhirin. Barang siapa yang nak maju, maka dia kena pegang kepada kitab yang terlebih dahulu awal, kitab lama dulu. Tapi kalau yang nak dia ketinggalan, dia rujuk kitab-kitab yang baru-baru. Sebab kitab-kitab dahulu, di antara rahsia dia yang paling utama adalah keikhlasan pengarang. Sehingga di antara kitab yang cukup ikhlas, disebutkan pengarang ni dia tulis kitab, dia buat apa? Dia buang dalam sungai. Dia kata, ya Allah, kalau betul aku ikhlas, orang jumpa dan manfaat. Tapi kita tidak, hanya biar di situ. Dijumpa oleh orang, dibukukan, disebarkan. Punyalah mereka sangat perhatian kepada keikhlasan. Imam Haddad, kitab-kitab ni keikhlasan itu dirasai sehingga hari ini. Asalnya hanya di Tarikh Hadramaut, satu tempat yang kadang-kadang kemudahan dia susah dan sebagainya. Tapi munculnya kitab itu dengan izin Allah Subhanahu wa taala melihat keikhlasan dari pengarang, sehingga manfaatnya cukup besar sampai hari ini. Keikhlasan daripada ulama dulu tak boleh dibandingkan dengan ulama-ulama yang ada pada hari ini. Mereka tak ada langsung tujuan dan intention untuk mendapatkan duniawi atau lagi nama dan sebagainya. Taklah seperti hari ini, dugaannya lebih besar. Jadi disebutkan mudah-mudahan apa yang dibuat ini dapat manfaat kepada kita, dan juga mudah-mudahan kita juga ikhlas dalam mempelajari dan mengetahui tentang kitab taharah. Dimulakan dengan kitab taharah, kitab yang memperkatakan tentang taharah. Taharah yang dimaksudkan adalah bersuci. Taharah ini merujuk kepada taharah, iaitu menghilangkan najis, mengangkat hadas, termasuklah. Begitu juga kalau sebut taharah, boleh juga pergi kepada penyucian jiwa, hati, penyakit-penyakit yang ada dalam jiwa, yang juga sangat penting, yang sangat dilupakan. Kita ambil satu je daripada rangkap itu. La yasihu raful adati wala izalatun najas illa bima yusama ma'an. Tidak sah mengangkat hadas dan menghilangkan najis kecuali apa yang dinamakan air. Itu saja. Maknanya tak sah, tak boleh mengangkat hadas, tidak sah dan tak boleh kalau digunakan untuk menghilangkan najis apa saja kecuali ianya dinamakan air. Maksud ma'an itu ma' mutlak. Apa mutlak itu? Maksud mutlak tidak ada air, tidak ada kaitan, tidak dikaitkan dengan nama lain. Air sirap, tak boleh ya? Boleh tak air sirap itu dia wuduk? Boleh, sebab air sirap dia ada kaitan air itu dengan air. Kecuali dah 7 air yang disebutkan. Apa dia 7 air itu? Semua kita dah hafal dah, dulu dah belajar dah, hafal kan? Tak payah sebut. Nanti kita tanyakan nanti kan. Sebab dulu kita belajar begitu. Dia hafal air-air yang mutlak ni. Dan itu penting, walaupun kata buat apalah kita sekarang kita belajar kitab besar-besar supaya kita ni pergi kat laut, lepas tu dah air tak boleh, kita nak wuduk ni boleh ke wuduk air laut ni? Sampai begitu tak tahu. Sebab tak ada basic langsung. Dia pergi belajar sampai kitab-kitab besar-besar tu, membahaskan ini, lepas tu datang pula yang buat confuse pula. Yang ni boleh, yang ni tu boleh, yang air sama boleh, tak ada masalah. Maksudnya radar tak tahu apa dah. Semua perkara dia ditanya, semua benda yang kadang tak boleh tanya, dah tanya balik. Sebab apa dah? Confuse. Sedangkan kalau kita belajar asas, tak ada apa. Sebab tu tak ada air yang boleh untuk nak mengangkat hadas dan juga membersihkan najis kecuali air itu air mutlak yang tak ada kaitan dengan lain. Kecuali nama-nama air yang dikaitkan dengan air 7 tadi lah. Air sungai, air laut, itu lain lah. Air hujan, air mata air, air apa? Salji. Jadi air yang dikaitkan itu tak ada masalah. Tapi yang dikaitkan dengan contohnya air sirap, air mawar, kan? Air apa saja yang dikaitkan, maknanya tak dibenarkan dan tak dibolehkan sama. Jadi apabila kita sebut tentang air ni mengangkat hadas ataupun membersihkan najis, inilah juga salah satu kelebihan umat Nabi Muhammad
Kalau dibandingkan dengan umat terdahulu, kalau tahu syariat mereka, kalau tubuh badan atau pakaian yang kena najis, dia kena potong. Kalau baju ni kena najis ini, dia kena gunting. Dia tak boleh bersih lah, kecuali dibuang. Bayangkan, tengok macam mana kalau hari ni kena, ya Allah. Tapi ingat najis ya, menggugurkan, bukannya yang tak najis. Kadang-kadang kita ni najis dengan tak najis pun, kadang-kadang kita kadang-kadang semayang, kenapa tak semayang ni? Luar kotor lah. Kotor kenapa? Najis ke tak najis? Perlu lah, debu lah. Bukan najis. Najis, itulah nanti kita akan bahaskan tentang najis. Supaya hari ni rupanya tak semayang pun ni. Tak semayang dia. Tapi alasannya keluar, tak selesa, tak kotor. Dia lebih mendahulukan yang itu daripada kewajipan jadi betul-betul. Jadi ini yang pertama pembahasan, insyaAllah kita akan bahaskan tentang air itulah. Nanti kita akan tengok jenis-jenis air yang ada kaitan. Tapi ada air yang kadang-kadang dia berubah, sama ada warna atau rasa atau itu bagaimana keadaannya, supaya kita tahu dan jelas. Sebab kita ni kalau bila nak beramal, bila kita nak beribadah, kita kena jelas, kita kena ada ilmu, supaya yang kita nak hasilkan dari ilmu ini pertama sekali adalah keyakinan. Yang hari ini yang kita beramal kadang-kadang dipenuhi dengan keraguan dan was-was. Benda yang kita amal dengan was-was ni masalah. Tapi kalau kita ada ilmu kan kita beramal dengan keyakinan. Apabila kita beramal dengan keyakinan, maka senanglah kita nak khusyuk, senanglah kita nak fokus, senanglah. Kalau tidak, itu dimainkan oleh syaitan. Itu orang-orang yang berilmu itu dia akan lebih tenang sepatutnya. Tapi kalau ada ilmu dia tak tenang, ada something wrong. Ada masalah dalam ilmu yang dia tuntut. Tapi ilmu membawa ketenangan sepatutnya. Wallahu ta'ala alam. InsyaAllah dengan keberkatan daripada Syekh ini yang telah mengarang kita dengan penuh keikhlasan ini, mudah-mudahan kita juga diberikan oleh Allah SWT manfaat daripada ilmu dan niat-niat dia itu, mudah-mudahan kita diterima oleh Allah SWT.